saya masuk nak ikutkan tadi dekat Euro USD kat sini sebab ada kendala kuku. Lepas tu pagi tadi dia naik dekat sini, dia naik, dia buat re-entry. Lepas tu bila re-entry, saya ni memang marking dah kat sini ni memang apa kendala kuku untuk sell lah. Memang cantik dah, dia turun. Lepas pada tu nampak dah sebatang panjang naik kat atas ni, shadow atas ni. Bila shadow naik kat atas, kita account tak besar tau. Tu yang kena orang, lepas tu dia turun balik. Celaka, memang celaka lah. Lepas tu macam mana nak build up balik, saya tengok balik bila dia turun pergi dekat M15 ataupun L5. Lepas tu bila M5 dia buat kenara kukuh, so saya standby dekat bawah ni lah. Sinilah saya sell balik. Macam tu lah, saya tahu dah.